Polis menahan dua lelaki yang disyaki terlibat dalam kes samun ke atas seorang wanita warga emas membabitkan kerugian kira-kira RM25,000 di Bandar Tun Razak Ceras Sabtu lalu. Ketua Polis Daerah Ceras Muhammad Izam Jaafar berkata tangkapan terhadap kedua-dua suspek dilakukan pada Ahad dan semalam secara berasingan. Izam berkata tangkapan pertama membabitkan seorang lelaki warga tempatan berusia 35 tahun manakala tangkapan kedua membabitkan suspek berusia 29 tahun yang kedua-duanya mempunyai 18 rekod jenayah lampau antaranya membabitkan kes berkaitan samun dan dadah. Izam berkata reman ke atas suspek pertama telah dibenarkan selama 6 hari hingga 1 April depan manakala suspek kedua pula selama 7 hari hingga 4 April bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 395 Palang 397 Kanun Keseksaan.